Okay, Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak share sikit cara untuk record video. Menggunakan screen recorder lah. So, software yang saya guna adalah Screencast or Matic. Boleh download atau install daripada link yang diberikan. Okay, bila install, kita akan dapat Screencast di desktop ini. Jadi boleh klik dan akan keluar Screencast or Matic. Okay, jadi boleh pilih launch free recorder. Bila kita dah launch, nanti dia akan keluar bentuk seperti ini. Di mana kita boleh record sama ada nak screen, full screen. So, kita dapat record full screen. Yang kedua, kita nak webcam sahaja. Maksudnya, ini gambar kita sahaja yang keluar real time. Atau kita nak kedua-duanya sekali macam saya buat sekarang. Mana gambar akan berada di lah, mana-mana lah yang kita letak eh. Kita boleh ubah gambar ni. Baiklah.